Tu Allah jawab, hak sepatut apa dia? Hak sepatut dia. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Tetapi hak tetapi ni hak patut kita ambil. Hak sani tak betul. Itu rekaan-rekaan ahli kitab saja tak betul. Syirik sebagainya tak betul. Kalau ada hari ni macam itu tak betul. Apa betul buat? Ni. Kunu rabbaniyin. Tadi tadi kunu ibadalli. Awak. Kunu ibadalli. Nalah kamu jadi hamba padaku. Hamba-ku tu manusia. Tak betul. Tapi yang betul dia. Kunu rabbaniyin. Jadilah kamu wahai manusia rabbaniyin. Rabbaniyin ini asal kata Rabb lah, Rabb. Apa nama Rabb? Tuhan. Rabbani ketuhanan. Rabbani. Macam nasi dah Rabbani. Nasi Rabbani. Rabbani. Sebutan Rabbani, sebutan Rabbun, Tuhan. Rabbani ketuhanan. Kalau al-mufrad seorang tu Rabbani. Kalau ramai Rabbaniyin. Rabbaniyin. Hadis sekalian. Maksud Rabbani, kita manusia ni menjadikan diri kita memiliki sifat-sifat ketuhanan. Tak habis lagi tu. Milik sifat ketuhanan. Tuhan macam mana Tuhan? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sifat Tuhan itu kasih sayang, baik. Semua sifat baik-baik itu, Asma' Husna itu, ya ada Allah Ta'ala itu sifat Allah Ta'ala yang sangat baik-baik semua. Asma' Husna. Kita ambil sifat itu pada kita, mana menjadi baik, jadi soleh, tapi tak sampai ke tahap Nabi Allah Ta'ala. Tidaklah. Allah Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha kasih, Maha sayang. Kita ada juga sifat kasih, sifat kasayang. Allah Ar-Razzaq, Maha Rezeki. Kita juga ada sifat memberi. Allah apa? Allah Al-Ma'an, Al-Maliku, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min. Allah ni penjaga, memberi keamanan. Kita pun orang yang baik, tak kacau orang dan sebagainya. Itu maksud Rabbani. Bukan hak Allah Ta'ala, tapi mana hak sifat-sifat baik Allah Ta'ala kita ambil, pakai kita jadi jauh, jadi baik. Itu maksud Rabbani. Itu maksud Rabbani. Mana Allah kata kunu rabbaniyin. Jadi kamu orang yang bersifat sifat Rabbani. Bahkan kalau kita belajar tasawuf Islam, salah satu ciri Islam adalah Rabbani. Cara ciri Islam ada waqi'i, ada alami, ada syumuli, dan ada Rabbani. Rabbani itu Islam, ciri Islam. Kita Muslim sekarang ni patut ada sifat Rabbani. Jadi Abdul Rahman, Abdul Razak. Iya. Abdul Rahman, Abdul Razak. Hamba pada yang maha kasih sayang. Ada juga, tapi tak sampai tahap maha, tidaklah. Ar-Razzaq, Abdul Razak, hamba yang maha memberi rezeki. Ada kita pergi ke orang juga. Abdul Salam, Abdul Mu'min, hamba yang maha memberi keselamatan. Tak kacau orang. Itu dia. Itu Rabbani. Jadi kontra kepada kunu ibadalli adalah kunu rabbaniyin. Boleh? Jelas itu dia. Dah pun sebenarnya sekarang ni kita kena highlight dan kita perlu terjemahkan Rabbani dalam hidup kita ini. Sebenarnya masa bawa belajar, kita belajar di UK dulu, Dr. Haruddin ngajar subjek tasawuf Islam, almarhum. Dan dia ajar ayat ini. Ambo ingat ayat ni jatuh lagi lah.
kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Ni rabbani. Tentang ciri Islam itu. Kitab atau kitab Dr. Yusuf Qadawi At-Tasawwur Islami wa Qawimatuhu. Kitab tu kita rujuk ke ngajar Dr. Randi. Oh, sedap hati ngaji. Okey, hebat. Abang betul. Dia syarah ni bab ni. Kunu rabbaniyin ni. Gini lah. Kita bersifat sifat ketuhanan tadi. Tapi bukan tahap Nabi, bukan tahap Allah. Kita kasih, sayang, suka, gembira. Tidak ada sifat yang kacau-kacau. Takabur tak boleh lah takabur. Takabur tak boleh, mutakabir. Tak boleh. Kan ada hadis kan, takabur adalah pakaianku. Ridai. Mutalih. Orang lain boleh berlaku. Itu kunu rabbaniyin. Dalam ayat ni pun sebut, walakin yaqulu linnas walil rasul kunu rabbaniyin. Tapi mengoyak ke orang, jadikan rabbani. Bukan dia kunu ibadan li, salah. Kunu rabbaniyin. Apa maksud sini? Kunu rabbaniyin ay ulama fuqaha amili bima amarallah muti'in lahu ta'atan tammah. Jadilah kamu sebagai ulama fuqaha, ilmuwan amilin yang beramal dengan perintah Allah Ta'ala, muti'in lahu ta'at Allah Ta'ala, ta'atan tammah, ta'at yang sempurna. Itu dia. Besar ni. Lepas tu macam mana? Macam mana nak capai rabbani? Sebut belakang tu. Bima kuntum tu'allimunal kitab. Mengikut apa yang kamu ajarkan kitab itu. Mengajar kitab tu, kitab Taurat, kitab Injil sebagainya, mengajar tu, ajar-ajar. Tu'allimunal kitab. Kamu ajarkan kitab itu. Wa bima kuntum tadrusun. Dan apa kamu sedikit pelajari. Ada dua benda. Saya nak capai rabbani, dua benda. Pertama, tu'allimunal kitab. Kamu mengajar kitab itu. Nombor dua, bima kuntum tadrusun, yang kamu mesti pelajarinya. Dua. Hadirin sekalian, mana nak capai rabbani, ada dua benda tu. Mengajar dan belajar. Kita ni tinggi mana pun belajar, atau di mana pun pencapaian ilmu kita ini, belajar tidak terhenti. Itu tak? Tak berhenti sama bila pun. Kita pencing pun belajar sama-sama. Belajar. Kita dah tua-tua yang gini pun, kita belajar mungkin secara belajar ke diri pun dia juga study dan sebagainya, atau belajar dengan bersemuka. So tidak berhenti. Tapi capai ke mana? Untuk jadi rabbani. Oleh kerana itu maknanya dengan ilmu yang bima tu'allimunal kitab, hak mengajar kitab tu, kitab dia ilmu yang sempurna. Sepertilah li'anna al-ilma as-sahih walladhi yub'as 'ala al-amal. Karena ilmu yang betul akan jadi membangkitkan rasa amal. Kalau kita belajar ilmu betul, akan timbul kita nak beramal dengan ilmu tu, kita faham ilmu tu, kita beramal, kita kongsikan sebagainya dengan ilmu tersebut. Tu'allimunal kitab. Kita belajar ilmu yang betul. Jangan ilmu salah. Jangan ilmu yang ada sesat tu. Jangan begitu. Di sini. Wa inna ta'allumal kitabal ilahi wa dirasatahu yujabut ta'ah. Belajar ilmu ilahi dan mengkajinya akan menimbulkan ketaatan pada Allah Ta'ala. Itu. Betul? Wa yuhaqqaq wasfur rabbani, maka akan terlaksana muncullah sifat rabbani. Sebab rabbani. Cikgu tu mana kita hari ini pun, kalau kita nampak manusia yang berjalan hidup atas dunia pada hari ini, kalau tidak ada sifat rabbani, jahat. Kenapa manusia dengan azan tak salah?
Ada sifat Rabbani. Kenapa manusia susah untuk laksanakan perintah Allah Ta'ala walaupun sekecil mana? Sebab dia ada sifat Rabbani. Kita belum mampu melahirkan sifat Rabbani dalam diri individu. Masyarakat tak terbentuk sifat Rabbani. Ini. Ya, manakala betul-betul kita belajar, mengaji sebagainya, akhir yuhaqqaqu wasfur Rabbani, akan terbentuk, termuncul wasfur Rabbani, sifat Rabbani pada seseorang itu. Subhanallah. Pada sebab ni mana tak patutlah manusia itu mengajak orang lain untuk jadi sembah kepada manusia. Saya sebut ni, wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba. Tak patut dia perintah orang lain untuk mengambilkan al-malaikah, malaikat-malaikat, wan nabiyyin, nabi-nabi, arbaba, sebagai Tuhan. Ni merujuk kepada puak-puak musyrikin Mekah pula. Puak musyrikin Mekah, puak Nasara, puak Yahudi, tak betul-betul, yang setengah tu sembah malaikat, sembah nabi. Tak betul lah kata. Manusia tidak betul. Ayat murukum bil kufr ba'da id antum muslimun. Apakah kamu akan suruh orang lain kufur setelah kamu beriman? Tak boleh. Tak boleh. Maksudnya tak boleh buat macam tu. Tak betul. Tak betul. Okey. Dan apa benda yang sebagai terakhir, benda yang disebut oleh Al-Ghazali tentang ayat ini, antara boleh kita sebut sini. Pertama, ayat tadi menunjukkan bahawa ilmu yang betul, kefahaman yang betul akan bawa manusia kepada ketaatan, amalan dan iltizam dengan perintah Allah SWT. Manusia belajar yang betul, faham yang betul. Satu. Nombor dua, siapa-siapa yang belajar ilmu syariah kemudian dia meninggalkannya, watarakal amal, dia belajar ilmu syariah sebagainya tapi akhirnya tinggal, fahuwa saqitul i'tibar amam Allah, maka dia akan berdepan Allah Ta'ala satu kecuaian besar di sisi Allah SWT. Dan terakhir, wa taqarrub ila Allah la yakunu illa bil ilmi. Untuk dekat Allah Ta'ala tak akan capai kecuali dengan amal itu dengan ilmu. Beramal, amal itu dengan ilmu. Maksudnya lah, ada setengah tu beramal tapi tanpa ilmu. Tak betul. Solat begitu sebagai satu solat, tersembahyang itu solat, tapi solat kita tanpa ilmu, ikut-ikut saja, mungkin barangkali ada di sana sini kelemahan, kecacatan dalam sembahyang itu dan sebagainya. So beribadah, amal dengan ilmu, itu yang betul ya.